Hai semua, tahukah anda terkena sinaran matahari secara direct ke kulit anda akan mengakibatkan kerosakan kulit, jeragat, penuaan kulit dan yang paling ngeri sekali terkena kanser kulit. Oleh yang demikian, memakai moisturizer sebelum keluar rumah adalah sangat penting. Cik Su pakai Youth Age Defend Moisturizer SPF 50 ini. Ia mengandungi Vital Repair Plus dan juga Muscadine Grape Extract. Moisturizer ini merupakan pelindung daripada cahaya matahari yang berspektrum luas, iaitu SPF 50, UVA dan juga UVB. Ianya mengandungi vitamin dan juga nutrien botani yang membantu melembapkan kulit anda dan membantu menambah baik penampilan keseluruhan kulit anda. Sudahkah anda memakai moisturizer sebelum keluar dari rumah? Untuk order dan konsultasi lanjut, anda boleh menghubungi Cik Su di talian 011-1090-4139.